Alah, itu dia tadi kita telah saksikan bersama. Saya pun enjoy mendengarnya tadi. Memang kita ni terhunja-hunja ya. Terhunja-hunja. Swans yang cari-cari tadi. Bersama dengan Swans hari Betul. ini dengan persembahannya tadi dengan lagu Hunja. Betul. Yang merupakan salah satu lagu dalam album Pelabuhan Mimpi yang baru saja Hmm. dikeluarkan. Jadi bagaimana tadi? Sapa dulu beliau. Assalamualaikum Swans. Waalaikumsalam. Kabarnya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur, alhamdulillah. Baik, tanya ingin bercerita. Ya. Ingin mengetahui permulaan Swans dalam kerjaya sehinggalah sekarang ini menjadi seorang yang memang dikenali terutamanya juga bagi peminat-peminat seni muzik tanah air. Jadi mungkin ada yang ingin bertanya ni. Swans itu maksudnya apa tu Swans? Swans itu datangnya dari nama my first name, which is Wan. The S sama Z itu are actually my parents punya initials. So the S and Z resembles ya macam sayap lah. And it also makes sense nama itu macam angsa Swans. So kira Menarik sekali ya. Itu Terdalam sehingga dalam itu nama tu. Rupanya kerana apa ni sebagai satu tribute lah kepada ibu bapa yang mungkin juga penyokong Correct, Swans yeah. pastinya. Baik, jadi mungkin dapat kita ketahui latar belakang Swans dalam bidang seni mungkin boleh diceritakan permulaannya. Silakan Swans. Permulaannya startnya dari awal-awal yang main-main saya ada laptop ada. It's just like a simple laptop. It was a gift dari my sister, and then I had the software. Software itu memang khas untuk membuat music lah. Saya membuat produce beats. Awal-awal started off buat lagu EDM, EDM music. Sekali tahu itu ini cuba-cuba semua lah, ia punya eksperimen and everything. Tapi dengar balik compare dibandingkan dengan lagu yang sudah keluar lah, yang commercial, say for example DJ yang adalah or house music yang sudah release lah. Aku lihat sendiri, aku dengar sendiri macam DJ lawa apa narah. Masa tu usia berapa ni? Usia ada masa tu tahun 2014. Dengar lama teenager masa tu. Correct, yes, 10 tahun lepas. I'm 29 now. 19. So masa tu macam okay lah, house music mungkin not for me. So I venture out to hip hop beats. Buat beats saja dulu. Buat beats, buat lagu, buat instrumental apa. And then macam masa tu nada orang kan dengan macam menulis lagu apa. So macam dan pikiran, I might as well just do this myself lah. Write something saja. That was until it was 2017. That's when I started writing balik-balik more often. And then it became a passion after kerja. Like after 5 p.m. tukar hat lagi. It becomes a habit lah. It has a switch. Baik, jadi bermula dari mencuba-cuba sahaja membuat jadi perjalanan terlebih dahulu. EDM, perjalanan dari membuat muzik EDM dan bertukar-tukar gaya, mencari-cari gaya sehingga sehingga kini ada satu gaya yang melekat. Itu signaturenya masa ni. Which is Genrenya sekarang hip hop R&B lah, contemporary R&B yang selalu dorang lah panggil. Dan salah timbul minatnya sebetulnya dari mencuba-cuba tu. Dari cuba-cuba. Awal lama pelan sudah. Actually, I can go back as far as 2009. Bila tu masa SoundCloud kali mungkin zaman SoundCloud. 2009 tak tahu kalau ada SoundCloud ni. Tapi masa tu 2009 was when I started holding the guitar. Dari alat muzik ni. Dari alat muzik lah. Tapi kalau songwriting memang ada minat lah dari dulu main gitar sama piano. Tapi minat tu diasah sehingga kini menjadi salah satu penyanyi yang memang dikenali ramai, membanggakan sebetulnya. Mungkin boleh berceritakan siapakah inspirasi terbesar Swan sebagai artis, seorang penyanyi? Artis yang banyak pulang. Ramai. Inspirasi lah. Inspirasi awal-awal buat masa ni artis di Malaysia Sonawan.
Sona One. Sona One. Mungkin ingin berkolaborasi dengan Sona One nanti. Memang ada perancangan. Perancangan ada, impian ada. InsyaAllah. Hanya impian. Kita ni doakan tidak mustahil. Tidak mustahil. Kita doakan supaya ianya terrealisasi insya-Allah. Sebelum itu sebenarnya ingin saya tahu lagu pertama yang dihasilkan dan adakah ianya telah pun dikongsikan ataupun ditapuk dahulu kerana mungkin mula-mula belum puas hati ke? Lagu pertama. Lagu pertama. Memang ditapuk sudah. Dia lagi dalam mata sudah tu. Dalam folder yang macam apa? Dalam folder lagi. Dalam folder tu ada folder lagi. Bawa sudah. Nanti kacau tu. Lagu pertama yang dia dapat. Akan dijadikan kenangan ataupun mungkin akan diubah suai? Atau cerita itu sudah tutup lah? Cerita itu sudah tutup. Pasal ada kira ada era baru sudah. Ada era baru lah sudah. It's better to learn from the past and then just look forward lah. Betul sekali. Move forward. Betul sekali. 3 album telah pun dikeluarkan iaitu Under Control pada tahun 2021 ya. Ya. Yes. Dan tahun 2022 Dear Sunset dan pada tahun ini baru-baru ini adalah album Pelabuhan Mimpi. Jadi mungkin dapat kita ketahui perbezaan di antara album tersebut dari segi perkembangan Swan sebagai seorang bukan sahaja penyanyi tetapi juga ialah penggubah muzik. So kalau dari awal sekali di album tu, sebelum album tu memang banyak ada rilis ada single apa. Under Control album tu ya sama kira my rakan which is his name is Rif, and it was supposed to be kira macam a duo album lah kira kan. It was supposed to be like macam memang there's a balance between my style and his style. So if saya tidak silap album itu is ada 20 lagu. Tak banyak. Boleh ada dengarkan di Spotify. Ada di Spotify. Alhamdulillah dari sana ada banyak itulah lagi orang macam there's more attraction, ramai orang kenal kami juga. And then dalam album itu it's not just kami dua saja, kami bawa like artis-artis yang yang di Brunei juga, especially the rappers lah, sama like R&B singers and stuff like that. Lepas tu kalau second album Dear Sunset, that album in my opinion is a lot more, sebenarnya sebelum way before this dalam 2000 maybe around 2017 that I have macam a mixtape, kira a compilation of songs before that in 2017 called Sunset. Sunset. So this album, Dear Sunset, is actually macam paying tribute lah, paying homage to my old self dulu. So it's like an opening of a new era of myself lah. Dear Sunset. Dear Sunset. So tapi permulaan dengan Sunset lah, soalnya permulaan dengan Sunrise. Tapi Sunrise. kalau Swan memilih Sunset. Kira the end of a beginning lah. Betul sekali ya. Betul. Gitu dalam. Macam sebagai artis, itulah kira sebagai macam orang yang dalam di creative scene ni. Betul sekali. It's syok pasal like there's no right or wrong. You create your own universe, you create your own world. Let people interpret. Betul. Lagu Okey Tak ada dalam Dear Sunset. Correct. Ada. Itu pun lawa tu lagu tu. Okey Tak. Atau sama saya baru mengenali kalau mengenali Swans dari lagu Majal. So di mana-mana memang Majal. Memang Majal. Lagu tu memang Majal. Bagus betulnya. Lagu Majal adalah lagu yang tular sekali, lagu viral bukan sahaja di negara Brunei Darussalam tetapi juga di negara jiran, di Malaysia juga khususnya. Kalau kita lihat di media sosial semasa lagu Swans Majal ini baru dikeluarkan, banyak digunakan sebagai background music video-video di media sosial. Jadi sekarang pun viewsnya di YouTube 1.5 juta. Oh ya kah? Swan sendiri pun tidak tahu. Apa perasaan Swan pada ketika itu apabila melihat lagu yang dihasilkan jadi viral seperti itu? Alhamdulillah lah, kira bersyukur je. Awal-awal indah sangka lah. I posted that one video on TikTok tu kira snippet saja lagu itu. Next day masuk ke bangun tiba-tiba 10k likes, and then I didn't realize that was one day within 24 hours, and it got me very macam
Teruja. Jadi terinspirasi lagi ya. Masa tu sebenarnya belum rilis lagi lagu tu. Like it's just a snippet and then I told all my creative friends yang the one I make music with, the one yang that does my music video apa. Terus we were like, okay, 2 weeks deadline to make a music video and get this out there. Ya, rasanya salah satu perkara yang juga membuatkan majal ini begitu orang diminati ramai adalah penggunaan bahasa Melayu Brunei. Betul. Yang saya rasa amat unik sebenarnya kerana yalah kebanyakan lagu-lagu menggunakan bahasa Melayu rasmi. Tapi lagu ini begitu unik sekali dalam titlenya sendiri pun bahasa orang kita ni yang kita ni gunakan setiap hari. Jadi mungkin boleh menceritakan ni proses pembikinan lagu majal ini, macam mana boleh ia terlahir? Sebenarnya ia ada satu lagu yang saya buat masa itu, bukan majalah masa itu. There's another song, tapi aku ingat apa ia punya namanya. My friend Asmai, he told me, coba kau tukar lagu ani to Brunei, something in Brunei. It was already written. It was like macam how we usually sing lah. How the style is very Malaysian punya style, like how we always do it. Sekali, and then it sounded nyaman lah, like it sounded lawak, like macam like. Why do we? Kenapa kita ni buat other songs? So I tried it on other songs, and then there's one song yang belum ada proper title. I changed atau aku tukar, and then it became adalah what Majal is now. And that was the one yang macam out of all the songs in Pelabuhan Mimpi, Majal was the first one that came out lah. Kamu belum dah proses itu sebetulnya. Begitu menarik sekali ya. Mungkin Mhm. dapat diketahui ini inspirasi di sebalik lagu Majal ni. Ceritalah Siapa sedikit. yang Majalah tu? Siapa yang Majalah tu? Saya lah yang Majalah tu. Betul juga. Saya lah yang Majalah tu lah. Kira mengenai apa? There's a adalah kira jalan cerita Majalah tu is almost fiction lah. Yeah. It's not actually real, tapi why saya tulis lagu itu, kenapa saya tulis lagu itu is because macam something that we can all relate to. Yeah. Ya macam, and there's a mention of a place juga, which is in Bandar, Taman Eco Corridor. So like kirakan macam I just wanted to have something yang orang dapat relate to. Yeah, very familiar. Betul. So dan bagi orang asing, bagi orang luar yang mendengarkan lagu Majal ini pun mengetahui dengan lebih lanjut lagi mengenai dengan negara Brunei Darussalam, bahasa kita ni dan tempat Eco Corridor. Padang Eco Corridor yang ialah salah satu taman yang tarikan utama kita di Bandar Seri Begawan. Dan nampaknya masa mencemburui kita ni. Sebenarnya banyak sebenarnya yang ingin kita ni tanyakan. Mungkin dapat belanja sedikit antara lagu-lagu Swan. Tadi sudah kita dengarkan lagu Hunja yang juga menggunakan bahasa Melayu Brunei. Jadi mungkin boleh belanja sikit. Ada lagu yang menjadi request? Mana saja? Apa sahaja? Apa saja? Di sini saya? Boleh. Majalah saja lah. Boleh. Tapi itulah pendek sajalah. Okey. Boleh. Terkenang malam masa tani di Taman Eko namo mulih. Ku tanya kau kalau ku dapat pegang tangan, ku cakap boleh. Karena akhir sudah kalat mata, kamu leh pun payah-payah. Macam-macam aku banakan kau, ku bangkai. Kata saja. Sama-sama. Esok hari akan masuk. Luruskah? Mengantam. Baik, terima kasih Swans atas kesudiannya bercerita dengan Tani mengenai dengan perkembangan Swans. Sebenarnya banyak lagi yang akan kita tanya. Namun ialah masa mencemburui Ketani. Namun Ketani harapkan Ketani dapat berjumpa lagi nanti di siaran Rampai Pagi. Ketani ucapkan selamat maju jaya kepada Swans. Semoga impiannya akan tercapai menjadi kenyataan jua nanti. Itulah yang Ketani harapkan. Dan bagi abis kita yang ingin mengikuti perkembangan Swans, sudah boleh ikuti menerusi Instagramnya. It's Swans, ITSSWANZ. It's Swans Instagram dan juga laman YouTube-nya. Laman YouTube sama juga. Baik. TikTok Terima kasih. Swans. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you.